Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya dapat satu kenyataan daripada Yang Berhormat Menteri Nik Nazmi yang menyatakan bahawa tindakan agresif Dr. Akmal Saleh telah mengundang sikap ekstremis sesetengah individu sehingga berlakunya insiden bom petrol di baling ke premis kekemat. Saya nak tanya, tuduhan yang YB Menteri buat ini adalah tuduhan yang sangat berat bagi saya. Dan adakah, saya nak tanya, YB Menteri ada bukti ke? Dan saya nak tanya juga, apakah tindakan agresif yang saya buat? Adakah boikot ini satu tindakan agresif bagi kamu? Saya nak tanya satu lagi soalan. Siasatan dah selesai ke? Suspek dah kena tangkap ke? Jadi kalau kamu tak ada bukti, jangan buat tuduhan yang melampau. Jadi saya cabar YB Nik Nazmi untuk nyatakan bukti, serahkan bukti kepada pihak polis yang mengaitkan saya dan juga insiden bom yang berlaku ni. Jadi kalau tak ada, kalau tak ada bukti Nik Nazmi, jangan hanya sembang kosong saja. Sembang boleh lah,